Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam sayangi Malaysia ku, Malaysia bersih. Yang bahagia Datuk Muhammad Sukari bin Abdul Hamid, Timbalan Ketua Pengarah Komunikasi Strategik. Yang berusaha Tuan Haji Hashim Haji Bedu, Timbalan Ketua Pengarah Kandungan Digital. Yang berusaha pengarah-pengarah bahagian, pengarah-pengarah negeri. Yang saya hormati, pegawai-pegawai penerangan, pegawai-pegawai perhubungan awam di kementerian, jabatan dan agensi kerajaan serta semua warga jawatan pelanggan Malaysia daripada pelbagai skim perjawatan di sini dan juga di negeri-negeri yang berada pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang saya hormati, lagi saya kasihi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT dengan limpah dan rahmat serta keizinannya, dapat kita bersama-sama berkumpul bersama pada majlis hari ini iaitu majlis perhimpunan amanat tahun baru 2020 Jabatan Perangan Malaysia. Sebagai pembuka bicara, saya ingin mengucapkan terlebih dahulu selamat tahun baru 2020 kepada semua warga kerja Jabatan Perangan. Apa khabar semuanya? Nampak semua stres, saya pun jadi stres. Sejajar dengan itu, mari kita sama-sama mengangkat tangan berdoa kepada Yang Maha Esa. Semoga tahun yang bersejarah ini, tahun 2020, lebih menjanjikan perjalanan hidup, gerak kerja jabatan perangan, serta suasana seluruh rakyat dan negara yang kita cintai sentiasa dipermudahkan Sentiasa mencapai kejayaan dalam semua aspek pembangunan, mencapai kecemerlangan dalam perkhidmatan, mencapai dan menikmati kemakmuran bersama, serta memperkukuhkan keharmonian dan kesejahteraan diri, keluarga, rakyat dan negara Malaysia yang kita cintai. Hari ini juga merupakan satu hari yang sangat signifikan kepada saya kerana inilah kali pertama dengan izin Allah Subhanahu SWT saya dapat berucap secara bersemuka dengan seluruh warga kerja Japan atas kapasiti sebagai ketua pengarah selepas enam bulan menjawab jawatan ini. Seterusnya, saya dengan rasa rendah diri dan penuh kesyukuran ingin terlebih dahulu mengucapkan jutaan dan jutaan terima kasih kepada yang amat berhormat Menteri kita, Tuan Gobing Sing Dio atas kepercayaan yang diberikan kepada saya untuk memimpin Jabatan Penangan Malaysia. Ucapan terima kasih juga kepada Kerajaan Malaysia atas pelantikan ini. Saya mohon kita beri tepukan kepada. Anda. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengulangi ya, ucapan jutaan terima kasih atas segala ucapan tanya, doa, kata-kata semangat dan sokongan yang telah diberikan kepada saya oleh ketua setiausaha ketua-ketua yang lain, rakan-rakan sejawat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, lagi kasihi semasa pelantikan itu diumum. Semoga Allah Subhanahu Wataala terus memberi limpah dan rahmatnya dan keberkatannya terhadap kehidupan tuan-tuan dan puan-puan sehingga jannah. Dan juga semoga Allah Subhanahu Wataala memberi saya kekuatan, ketabahan, kesabaran, idea-idea bernas dan sentiasa bersikap adil dan telus sepanjang saya memimpin jabatan penangan ini. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi memulakan tahun 2020, saya dulu ingin menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua warga jabatan penangan atas segala usaha gigih dan komitmen tinggi yang telah diberikan untuk memastikan jabatan pelanggan khususnya dan juga jabatan dan agensi kerajaan amnya mencapai sasaran KPI SKT 2009 dengan jaya dan cemerlangnya. Antara program-program utama -program yang mencapai kejayaan yang baik yang dikelola oleh jabatan perundangan dan tentunya dengan kerjasama rakan-rakan strategik seperti agensi-agensi kerajaan, agensi-agensi berkaitan kerajaan atau GLC, pihak swasta, media, pertubuhan bukan kerajaan atau NGO NGO dan orang-orang orang-orang persorangan. Untuk makluman, sebanyak 31 program utama jabatan bagi tahun bagi tahun 2019 telah dilaksanakan. Dari jumlah tersebut, 11 program boleh dikategorikan di bawah kluster kenegaraan dan patriotisme. 8 program sempena bulan kebangsaan. 8 lagi program di bawah kluster budaya, manakala empat program dilaksanakan di bawah komuniti harapan Malaysia. Saya ingin mengucapkan kepada khususnya PKPM dan seluruh warga kerja di peringkat negeri kerana KHM sudah pun hampir mencapai 90%. Terima kasih. Highlight kepada program KHM ialah satu program taklimat buat pertama kalinya telah kita adakan kepada ahli parlimen Pakatan Harapan pada 13 November 2009 yang diadakan bagi tujuan memaklum dan menjelaskan mengenai fungsi dan penubuhan KHM. Seramai 40 ahli parlimen PH telah pun hadir dan turut hadir ialah yang berhormat menteri kita yang memberi sokongan penuh terhadap usaha-usaha jabatan pelanggan. Antara program yang kita laksanakan yang saya sebut tadi yang telah mencapai kejayaan tentunya pelancaran bulan kebangsaan kempen Jalur Gemilang 2009 yang kita buat secara agresif dari Julai hingga September. Kempen Kembara Merdeka Jalur Gemilang, pertandingan pidato kenegaraan, pertandingan pengisahan kenegaraan, pertandingan sketsa rukun negara. Ini juga satu program yang baru dan program sepakat komiti dan banyak lagi. Selain itu, secara keseluruhan kita juga telah melaksanakan pelbagai aktiviti meliputi semua saluran komunikasi iaitu sebanyak 92,786 program di seluruh Malaysia dan kita berjaya menyantuni dalam anggaran seramai 3.25 juta orang. Tahniah dan terima kasih kepada semua. Pencapaian 2009 ini juga menunjukkan peningkatan pelaksanaan program sebanyak 104% berbanding dengan sasaran yang ditetapkan iaitu hanya 89000 program. Ini meliputi program simbang warung, ya, program CV, program pelbagai uh, pertandingan pet, lagu patriotik yang diusahakan, pameran yang diusahakan oleh bahagian KBS. Inilah kerjasama semua sepadu yang kita dan inilah hasilnya yang patut kita bangga dan patut kita teruskan. Jabatan Penanganan juga turut menjadi rakan strategik kepada pelbagai lagi agensi kerajaan yang lain dalam mengurus program-program utama yang dilaksanakan di peringkat negeri, kebangsaan dan juga antarabangsa. Alhamdulillah kita sentiasa memberi mutu perkhidmatan yang terbaik agar program-program yang dilaksanakan itu sentiasa mencapai kejayaan yang tinggi. Untuk itu, saya sentiasa menerima surat penghargaan dan rakaman ucapan terima kasih daripada ketua-ketua jabatan dan agensi yang berkaitan atas kerjasama yang diberikan. Kepada semua yang terlibat di pelbagai peringkat, sekali lagi saya ucapkan jutaan terima kasih dan dengan pesanan, keep it up. Continuously make Japan proud and outstanding dalam kita meneruskan agenda kita. Selain itu, untuk makluman semua warga jawatan penangan, Prestasi perbelanjaan kita bagi peruntukan dasar sedia ada sehingga 16 Disember lalu mencapai 96.18%. Prestasi ini telah melebihi daripada sasaran yang kita tetapkan iaitu 95%. Terima kasih kepada Puan Siti yang sentiasa menjaga kewangan kita. Tegas orangnya, kecil tapi tegas. Tetapi itulah dia, integriti dan ketelusan dalam urusan kewangan juga adalah fungsi utama yang harus kita pegang. Dengan pencapaian yang baik ini dari semua sasaran KPI dan SKT yang ditetapkan sekaligus mencerminkan dan menunjukkan warga Jepun telah memberi perkhidmatan yang terbaik selaras dengan kehendak pemegang taruh kerajaan Malaysia dan juga menepati kehendak atau ekspektasi rakyat. Syabas, tahniah dan terima kasih kepada semua. Satu tepukan gemuruh kepada semua warga kerja jatuh <tuk> Saya juga di sini ingin terus menyarankan agar semua pencapaian yang kita lakari dengan baik dan cemerlang pada tahun 2009 perlu terus-menerus ditambah baik perlu terus menerus dipertingkatkan dan ditransformasikan secara kreatif dan inovatif dan menepati konsep value for money agar sentiasa menepati aspirasi dan kehendak stakeholders dan rakyat serta menepati perubahan-perubahan yang berlaku dalam ekosistem dalam dan juga luar negara. Memetik kata hikmah yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri kita yang dikasihi, Malaysia mampu melonjak menjadi harimau Asia jika rakyat berpegang kepada tiga nilai hidup iaitu rajin, menguasai ilmu dan beramanah. Inilah yang perlu ada dalam setiap sanubari warga Jepun untuk kita hayati dan laksanakan jika kita ingin terus maju, berdaya saing, kekal penting sebagai sebuah agensi kerajaan yang berwibawa dalam proses pembangunan sosioekonomi negara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya juga ingin maklumkan mengenai pergerakan pegawai-pegawai pada akhir tahun Disember dan awal tahun ini yang menyaksikan beberapa pergerakan sama ada atas dasar kenaikan pangkat atau pergerakan lateral selaras dengan perkembangan dan tuntutan semasa. Untuk itu, seperti yang kita ketahui dan telah pun diumum, saya ingin melakankan ucapan tahniah kepada yang berusaha Tuan Haji Hashim Bedu atas pelantikannya sebagai timbalan ketua pengarah kandungan digital. Wah, banyak sokongan ya. Manakala yang bahagia Datuk Sukari Abdul Hamid, kini beralih portfolio sebagai timbalan ketua pengarah kandungan. Semoga dengan pelantikan Tuan Haji Hashim dan dengan gandingan ketua yang tinggi pengalaman dan bijaksana Datuk Sukari akan dapat membantu saya dalam memacu Jepun untuk terus maju berdaya saing dan sentiasa mencapai kecemerlangan dalam core business yang diamanahkan kepada kita iaitu pemasaran maklumat kerajaan dan membantu memupuk semangat perpaduan dan cintakan negara dalam kalangan rakyat Malaysia. Untuk makluman semua pada tahun 2019 terdapat seramai 97 orang dari kumpulan pengurusan dan profesional dan 101 orang dari kumpulan pelaksana telah menerima pemangkuan ataupun kenaikan pangkat ke satu grade yang lebih tinggi. Tanya atas pelantikan itu. Jepun juga telah menerima pengambilan pegawai baru seramai 88 orang yang terdiri daripada 19 orang pegawai penerangan grade 41, 39 orang penolong pegawai penerangan grade S29, 5 orang pembantu penerangan S19 dan 25 orang juru audio visual N19. Selamat datang, semoga tuan-tuan dan puan-puan memberi perkhidmatan yang terbaik dan menaikkan lagi kualiti dan integriti jatuh tangan turut berlaku perubahan ialah pergerakan beberapa pengarah peringkat bahagian dan negeri serta pergerakan pegawai-pegawai kumpulan PMP grade 41 dan grade 54 dan mereka dan juga mereka yang menjawat jawatan kader penerangan di kementerian, jabatan dan agensi serta kumpulan sokongan. Saya percaya tuan-tuan dan puan-puan tahu atas pergerakan pengarah negeri nanti akhir nanti saya minta semua pengarah negeri bangun dan memperkenalkan sekali lagi di mana mereka supaya rapat. Saya amat berharap ya dengan pergerakan ini mereka yang terlibat terus bersikap positif dan terus memberi komitmen dan sumbangan tenaga yang tinggi dan konsisten dalam mengurus perubahan yang baru ini. Dalam hidup tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akan sentiasa melalui perubahan-perubahan dalam kejaya selaras dengan kemajuan diri kita sendiri. Bak kata pepatah, batu yang selalu bergolek itu tidak akan dihinggap di lumut. Dalam erti kata lain, demi kemajuan diri, demi kemajuan jabatan, demi kemajuan negara, tuan-tuan dan puan-puan harus bersiap sedia, bersikap positif dan terbuka untuk membuat sebarang anjakan sebagai proses pembelajaran yang berterusan, membina kemahiran dan membentuk kematangan berfikiran yang ideal dalam perkhidmatan kita. Di samping itu, Perubahan ini juga akan memantapkan lagi kredibiliti jabatan agar terus dilihat oleh stakeholder sebagai sebuah jabatan yang mempunyai tenaga pekerja yang berkualiti dan berketerampilan. Saya juga ingin tegaskan bahawa kejayaan jabatan sebenarnya terletak di tangan tuan-tuan dan puan-puan. Jika tuan-tuan dan puan-puan sayangkan jabatan ini, dan mahukan jabatan ini terus menjadi penting dalam sektor awam Dalam hati rakyat dan juga kepada negara Maka tuan-tuan dan puan-puan perlu tunjukkan sikap kerja Yang menuntut tiga nilai, empat nilai Kalau tadi Tun cakap tiga, saya tambah satu lagi Iaitu rajin, sentiasa menimba ilmu Berpegang teguh kepada nilai setia dan beramanah Bersikap terbuka, positif serta bersiap sedia untuk menerima dan melakukan perubahan semasa dengan segera. Inilah empat nilai yang perlu kita ada. Tuan-tuan dan puan sekalian, tuju bagi hala tujuh Jabatan Perdagangan 2020, saya tiada senarai program yang patut saya umumkan hari ini kerana program itu perlu lagi dalam peringkat penelitian terakhir dan perlu mendapat kelulusan daripada pihak pengurusan tinggi. Saya akan umumkan bila ianya dilulus dalam masa yang terdekat. Namun demikian fokus kita saya bagikan kepada empat. Fokus pertama ialah meningkatkan kemahiran bagi menguasai saluran media sosial. Yang bagi Datuk, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin menyingkat kembali mengenai mandat utama kewujudan Jepun, iaitu untuk memberi penerangan yang jelas dan secara berterusan kepada rakyat mengenai dasar, polisi, program dan inisiatif-inisiatif kerajaan. Mandat dan tanggungjawab yang diamanahkan kepada Jepun sejak 100 tahun yang lalu masih dan perlu dilaksanakan dengan lebih cekap, efisien berkualiti dan berintegriti serta dengan menggunakan pendekatan-pendekatan yang baru dan sentiasa mementingkan elemen kesegeraan dan ketepatan masa. Sehingga tahun 80-an dan pada dasarnya seorang pegawai hanya perlu mempunyai tiga kemahiran iaitu mahir dalam menyampaikan ceramah, mahir dalam penulisan dan mahir menguruskan acara atau program. Namun demikian, dengan perubahan era teknologi maklumat dan kini kita berada pula dalam era revolusi perindustrian 4.0 yang pantas dan luar biasa, ini bermakna kemahiran dalam bidang ICT dan khususnya menguasai platform media sosial menjadi satu kemahiran yang wajib ada. Saya ingin ulang, wajib ada pada semua pegawai penangan. Statistik yang dikeluarkan oleh pihak SKMM pada tahun 2018 mencatatkan seramai 87.4 penduduk Malaysia adalah pengguna internet dan situasi ini terus berkembang dengan pesat dan pentas. Dari jumlah itu, seramai 24.6 juta adalah pengguna jaringan sosial iaitu meliputi seperti Facebook, Twitter, Instagram, YouTube dan lain-lain lagi. Manakala seramai 27.8 juta pula adalah pengguna aplikasi komunikasi seperti WhatsApp, Facebook, Messenger, WeChat, Skype dan lain-lain lagi. Data ini bukanlah data yang baru atau pertama kali kita lihat. Data ini juga jelas menunjukkan hampir 90% daripada jumlah rakyat Malaysia kini mengutamakan komunikasi dalam alam maya melalui platform media sosial. Persoalannya, di manakah kedudukan dan kemampuan Jepun dalam perkembangan pantas dunia digital atau apa yang kita dengar internet of things ini. Selain itu, saya juga percaya tuan-tuan dan puan-puan juga sedia maklum bahawa kredibiliti pegawai penangan dan jenderalnya kini mendapat perhatian, kritikan dan desakan untuk lebih kehadapan dalam semua aspek terutama dalam menguasai media sosial. Semua teguran ini jangan kita react atau memberi respon secara defensif dan terus membatu, mempertahankan sistem yang lapuk dan tidak berkesan lagi. Sebaliknya kita perlu melakukan penilaian atau muhasabah diri, soul searching dengan teliti akan kebenaran dan perubahan yang telah berlaku di sekeliling kita. Realitinya tuan-tuan dan puan-puan, realitinya jabatan perlu agresif dalam mengurus media sosial. Kearah itu maka adalah penting untuk kita meningkatkan kemahiran kita yang sekaligus meluaskan pengaruh Japan sebagai influencer agensi kerajaan yang utama dalam memasarkan maklumat kerajaan seperti kita juara dalam memasarkan maklumat maklumat melalui medium bersemuka atau di lapangan kepada semua pegawai Penerangan, mulai tahun 2020, kita perlu melakukan perubahan gerakan kerja yang lebih ketara dan agresif dalam media sosial. Perubahan ini memerlukan tuan-tuan dan perempuan memainkan peranan yang padu dalam menguasai media sosial. Anjakan dan perubahan ini amat bertepatan kerana hampir semua urusan kehidupan kita semasa seperti pemasaran, medan penyampaian berita, medan percakapan, medan berkawan, medan menonton dan juga bermain permainan e-sport terutamanya yang melibatkan gulungan dia kini telah beralih ke alam maya. Di sinilah saya ingin merujuk dan menarik perhatian tuan-tuan dan puan Iaitu pada 30 Mei 2019 Saya telah pun mengeluarkan satu perkelian dalaman yang bertajuk Permakluman tambahan senarai tugas bagi semua skim penangan Iaitu melaksanakan tugasan berkomunikasi pemasaran maklumat kerajaan Melalui platform media sosial dan aplikasi komunikasi secara harian Surat keliling ini jelas mewajibkan setiap pegawai mempunyai rakaian hubungan seminimum seminimum 100 rakan. Kalau ada yang lebih tu sangat bagus. Dalam platform media sosial iaitu Facebook dan Twitter. Manakala Instagram adalah saluran pilihan. Seterusnya minimum 50 rakan dalam saluran WhatsApp. Pekeliling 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 ini juga jelas menetapkan tugasan harian tuan-tuan dan puan untuk membuat atau klik share and like setiap hantaran atau posting yang dibuat oleh jabatan, negeri serta beberapa pemegang taruh yang berkepentingan yang kita tetapkan. Malangnya, hasil pemantauan yang dibuat di setiap negeri didapati tugasan ini belum mencapai tahap sasaran yang ditetapkan. Analisis yang boleh dibuat dari dapatan pemantauan itu ialah pegawai penangan masih belum membudayakan kerja baru ini dengan sepenuhnya dan secara konsistennya. Memandangkan arahan itu, akan dimasukkan dalam sasaran kerja setiap pegawai penangan dalam dan juga pemakahan laporan penilaian prestasi tahunan LNPT 2020, saya ingin menegaskan kepada tuan-tuan dan puan supaya patuh kepada arahan ini kerana menjadi tanggungjawab yang utama bagi setiap pegawai penangan untuk melaksanakan tugas itu. Berkaitan dengan itu, saya juga ingin maklumkan satu kaedah pemantauan yang lebih rapi akan dilaksanakan di semua peringkat dan lapisan bagi memastikan pelaksanaan ini yang jitu, berkesan dan berimpak tinggi tercapai. Pada-pada bila-bila masa saja pegawai-pegawai kanan, pengarah-pengarah negeri boleh bertanya dan minta tuan-tuan buka dan buktikan sejauh mana tuan-tuan sudah pun ada kumpulan-kumpulan ini dalam Facebook, dalam Twitter dan juga dalam WhatsApp. Jadi, marilah kita sama-sama lakukan perkara ini dengan secara agresifnya. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, bagi perkara yang kedua, fokus yang kedua ialah kemahiran dalam menguasai maklumat kerajaan. Selari dengan keupayaan dan kemahiran menguasai media sosial, tuan-tuan dan puan-puan juga wajib menguasai maklumat kerajaan. Maklumat kerajaan ini meliputi dasar, polisi, peraturan, pencapaian kerajaan Malaysia serta penjelasan isu-isu berbangkit. Ini sangat penting kerana peranan utama kita seperti yang saya sebut, saya sebut tadi ialah memaksakan maklumat ke, maklumat kerajaan Malaysia dan juga penjelasan isu. Dalam memaksakan maklumat ini, kita perlu sentiasa kreatif dan inovatif dalam menterjemahkannya dalam bentuk yang mudah difahami, menarik dan tepat faktanya. Dalam erti kata lain, tuan-tuan dan puan-puan juga harus mahir dalam bidang-bidang yang berkaitan seperti multimedia, aplikasi-aplikasi baru termasuk penulisan kreatif dan sebagainya dalam pembangunan kandungan maklumat kerajaan yang lebih menarik. Ini supaya maklumat yang hendak disampaikan itu diolah dengan gaya yang lebih senang difahami, kreatif, menarik serta bertepatan dengan tren komunikasi bagi setiap kumpulan sasaran era satu kaedah penyampaian untuk semua kumpulan sasar sudah lama berlalu dan jauh ketinggalan. Oleh itu, kita perlu juga mahir dalam bidang yang saya sebut ini. Tuan-tuan dan puan-puan sebagai subject matter expert perlu dipertingkatkan. Dalam hal yang demikian, antara maklumat-maklumat yang perlu tuan-tuan bagi kick off 2020 ini perlu tahu dan perlu mahir adalah seperti wawasan kemakmuran bersama, bajet 2020. Dasar-dasar baru seperti pelan gantian optik dan kesalingan hubungan negara atau NFCP di bawah KKM sendiri. Dasar komuniti negara, dasar kebersihan negara, pelan anti rasuah nasional NACP, dasar pendidikan kebangsaan yang baru 2019 dan lain-lain lagi. Kini untuk mendapat semua maklumat kerajaan adalah sangat mudah dan berada di hujung jari dengan menggunakan peranti smartphone atau komputer milik tuan-tuan dan puan-puan saja. Oleh itu, sebarang alasan yang diberi juga tidak dapat diterima. Dan sikap tunggu dan mengharapkan daripada pusat atau ibu jabat untuk menyediakan maklumat itu juga sudah jauh berlalu. Sebab itu saya tekankan dan terus ulang empat nilai sikap yang wajib ada kepada setiap anggota jatuh pelanggan ialah rajin, sentiasa menimba ilmu berpegang teguh kepada nilai setia dan beramanah bersikap terbuka positif serta bersiap dia untuk menerima dan melakukan perubahan semasa dengan segera. Fokus yang ketiga yang perlu saya jelas di sini ialah mengenai kesetiaan kepada kerajaan semasa. Satu lagi perkara yang yang menjadi perhatian bagi penjawat awam keseluruhannya termasuk Jepun ialah aspek kesetiaan. Saya amat berharap kita terus berpegang teguh kepada ikrar aku janji penjawat awam yang menuntut sembilan perkara ini dipatuhi dan dilaksanakan dengan penuh rasa tanggungjawab. Tuan tuntut maaf tuntutan yang pertama dalam ikrar aku janji ialah akan setia taat kepada Yang di-Pertuan Agong, negara dan kerajaan. Kerajaan itu adalah kerajaan semasa iaitu kerajaan Pakatan Harapan. Kesetiaan itu perlu pula bermaksud kita percaya, kita yakin dan kita mendukung penuh semua dasar peraturan dan polisi baru yang dibuat oleh kerajaan semasa. Seterusnya, kita berkhidmat dengan penuh dedikasi, amanah dan berintegriti untuk kerajaan semasa dan rakyat. Tidak akan ada sebarang kompromi atau perasaan belas kesian daripada pihak pengurusan tertinggi Jepun jika terbukti secara sahih dan berfakta terdapat sesiapa sahaja pegawai jawatan penerangan yang secara terang dan jelas melanggar prinsip asas ini. Tindakan disiplin yang tegas akan diambil selaras dengan peraturan awam, kelakuan dan tata tertib 1993. Tuan-tuan dan puan-puan, saya amat berharap kesetiaan kepada kerajaan semasa ini terpahat dengan jitu dalam jiwa dan sanubari tuan-tuan dan puan-puan selagi kita adalah seorang penjawat awam. Seterusnya, fokus yang keempat ialah pegawai-pegawai Japan perlu terus menerus meningkatkan keterampilan dan integriti diri. Di kesempatan ini, di kesempatan ini juga saya menyeru, marilah kita sama-sama menjayakan sistem penyampaian awam yang lebih efisien, melalui reformasi perkhidmatan awam back to basics satu anjakan minda dan tindakan seperti yang diilhamkan oleh mantan ketua, ketua setiap negara iaitu yang bahagia Datuk Seri Dr. Ismail Haji Bakar antara ekspresi yang perlu yang kita berpegang teguh iaitu satu hindari rasuah dua perkhidmatan yang mesra kepada rakyat tiga berkhidmat secara profesional Empat, berintegriti sentiasa diutamakan. Kelima, kecekapan dan keberkesanan. Yang keenam, tabi urus yang baik, menguasai perkembangan teknologi dan tingkatkan kompetisi. Jika kita berpegang teguh kepada aspirasi ini, saya yakin kita mampu memberi khidmatan yang profesional kepada negara, rakyat dan serta melaksanakan dasar, atas dan pekiling serta peraturan-peraturan yang ditetapkan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagi masa hadapan kita perlu sentiasa bersatu, kukuhkan azam, semangat serta mempertingkatkan usaha untuk mencapai visi dan misi jabatan, visi dan misi Kementerian Komunikasi dan Multimedia, visi dan misi kerajaan Malaysia. Kita harus sedar bahawa jabatan ini hanya wujud atas dasar adanya keperluan daripada pihak kerajaan terhadap kita. Manakala jabatan pula hanya boleh menggarap kejayaan jika semua iaitu semua pegawai penangan menjalankan tugas dengan penuh dedikasi, beramanah, berintegriti, mengikut peraturan-peraturan dan mendepani perubahan-perubahan yang dituntut. Oleh itu, mari kita sama-sama mulakan tahun baru 2020 ini dengan penuh izizam. Kita cipta imej baru iaitu Japan 2.0, Japan Digital yang menggariskan objektif baru. Kita bertindak di landasan dan pendekatan yang baru dan kita bersatu padu membina budaya kerja yang baru yang sihat dan dinamik ke arah pencapaian yang sentiasa seiring dengan visi dan misi kerajaan Malaysia iaitu membina Malaysia baru yang menjanjikan kemajuan dan kemakmuran yang bersama. Ini juga selari dengan harapan yang amat-amat dan menteri dalam amanatnya baru-baru ini amanat tahun baru kepada penjawat awam yang baru-baru ini iaitu mengajak kita memulakan resolusi yang yang disebut sebagai rancangan sudah diada pendekatan juga sudah dicipta mari sama-sama kita tumpukan kepada negara dan bukan kepada diri kita sendiri tuan-tuan dan puan sekalian Sebagai rumusan, biar saya rangkumkan, fokus utama Japan pada 2020 ialah tingkatkan kemahiran dan kuasai saluran media sosial, tingkatkan kemahiran dan menguasai maklumat kerajaan, terus berikhras setia kepada kerajaan semasa dan pegawai Japan juga harus terus mempertingkatkan diri dari segi keterampilan dan integriti dan ini akan dicapai dengan membudayakan empat nilai sikap yang saya sarankan sentiasa rajin sentiasa menimba ilmu berpegang teguh kepada nilai setia dan beramanah bersikap terbuka positif serta bersiap sedia untuk menerima dan melakukan perubahan semasa dengan segera Yang bagi Datuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita akan menempuh pelbagai cabaran baru yang perlu kita terokai dengan cekap dan efisien serta bersatu padu saya dengan setulus hati mendoakan agar kita semua diberi kesihatan yang baik serta minda yang cekap dan lapang untuk terus bersama-sama berpadu tenaga dalam memaju dan memetabatkan jabatan perangan dalam lanskap yang baru. Semoga juga tahun 2020 ini menjanjikan lebih banyak kejayaan dan kegemilangan buat jabatan perangan dengan kerjasama dan komitmen padu daripada setiap warga kerja Jabatan Penangan yang saya kasihi. Sekian terima kasih. Wa bilahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.